Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya Najwa. So, nama saya Iman Hakim Memang Jadi, memegang kad matrik E202510363448. So, hari ini saya akan mendemonstrasikan bronco test, iaitu salah satu latihan yang melibatkan komponen kecergasan, iaitu cardiovascular endurance. So, cardiovascular endurance ni sangat penting dalam sukan rugby kerana kita harus berlari, menyerang, bertahan dan bergerak secara berterusan sepanjang perlawanan. Okay, so tujuan kita melakukan bronco test ni adalah kita untuk menguji dan meningkatkan daya tahan kardiovaskular pemain. So latihan ini membantu kita untuk mengekalkan prestasi yang tinggi, kurangkan keletihan dan stamina yang kuat. So let's roll into warm up. Untuk menjalankan bronco test, 3 penanda diletakkan pada jarak 20 meter, 40 meter dan 60 meter dari garisan permulaan. Langkah-langkah. Yang pertama, mulakan larian dari garisan permulaan. Kedua, lari ke penanda 20 meter dan kembali ke garisan mula. Yang ketiga, lari ke penanda 40 meter dan kembali ke garisan mula. Dan yang keempat, lari ke penanda 60 meter dan kembali ke garisan mula. Ulang urutan tersebut 95 kali tanpa henti. Peserta perlu melengkapkan ujian ini secepat mungkin sambil mengekalkan rentak larian yang konsisten. Semasa melakukan bronco test, pastikan badan berada dalam posisi yang betul. Gunakan hayunan tangan yang baik, kawal pernafasan dan lakukan pertukaran arah dengan pantas serta seimbang bagi menjimatkan tenaga. Dalam sukan rugby, pemain sering melakukan larian berulang kali untuk menyerang, bertahan, mengejar lawan dan menyokong rakan sepasukan. Oleh itu, daya tahan kardiovaskular yang tinggi membolehkan pemain mengekalkan intensiti permainan sepanjang perlawanan dan mengurangkan risiko keletihan pada penghujung permainan. So, kesimpulannya, bronco test ni merupakan latihan yang terbaik untuk mengukur dan meningkatkan prestasi cardiovascular endurance untuk pemain rugby. So dengan daya tahan kardiovaskular yang baik, pemain boleh mengekalkan prestasi yang tinggi dan memberi sumbangan terhadap pasukan. Cukup.